Lihat, lihat, saya guna mata. Dengar, dengar, saya guna telinga. Hidu, hidu, saya guna hidung. Kulit saya sentuh, lidah saya rasa. Yeay! Woohoo! One more time! Didik TV KPM. Lihat, lihat. Oh, dah habis dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Sihat? Alhamdulillah bersama dengan saya, Abang Akmal Nazri. Ha, hari ini di prasekolah ini. Ha, macam mana tadi suara abang? Ha, sedap? Ha, nak lagi? Tak apalah adik-adik. Sekali cukuplah. Ha, mesti adik-adik semua tertanya-tanya kan? Eh, hari ini Abang Akmal, kita nak belajar apa sebenarnya? Ha, kalau kita dah bercakap mengenai lidah, ada pula telinga, ada pula mata, semestinya apa? Ha, sains. Tapi nak tahulah kan, kawan-kawan semua tahu tak, kita akan bersama dengan guru yang mana satu? Ah, macam ada di kalangan adik-adik ni dah dapat teka ni kan? Ha, nak tahu siapa? Jom kita tengok profil guru hari ini. Lihat, lihat, saya pakai mata. Dengar, dengar. Eh, kita tengoklah sekarang. Itulah dia kawan-kawan, kita bersama dengan Cikgu Aslinda. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya, sihat Cikgu. Sihat, alhamdulillah. Cikgu, ini kawan-kawan tadi dah tak sabar dah. Kalau saya sebut saja mata pelajaran sains awal, semua dah seronok ni Cikgu. Ha, betul tak? Betul. Ha, Cikgu, tanyalah saya, aku masih sihat ke? Macam itu pula. Okey, sebelum tu Aman. Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Cikgu harapkan semua murid di hadapan cikgu sentiasa sihat dan gembira. Akmal, ya. Nak tanya ni. Tanya Akmal, apa khabar? Alhamdulillah, sihat cikgu. Alhamdulillah. Ya. Akmal, okey, sebelum tu cuba Akmal perhatikan dan ceritakan kepada cikgu apa yang Akmal lihat di persekitaran Akmal sekarang. Ah, kalau saya sekarang dapat lihat cikgu, ada lampu-lampu ke atas, ada juga meja, ada juga kawan-kawan kita kat belakang kamera tu, ada Nabila semua tu cikgu, ada cikgu juga. Baru cikgu tanya, Akmal nampak tak cikgu? Okay. Nampak cikgu. Boleh semua nampak tak Akmal? Nampak cikgu. Ha? Cikgu, diorang tak nampak? Mesti nampak. Okey, sebenarnya Amal, apa yang kita nak belajar pada hari ini ialah memerhati persekitaran kita menggunakan deria. Amal tahu tak deria manusia ada berapa? Semestinya ada 5, cikgu. Kita, murid-murid semua, deria manusia ada 5. Betul. Okey, ada berapa? Lipandai. Okey, 5. Yang pertama, Amal, deria penglihatan. Deria penglihatan. Okey. Ya. Yang kedua Amal. Deria pendengaran. Betul. Pendengaran macam gini. Okey. Yang ketiga, deria sentuhan. Okey, yang keempat. Deria apa dia? Ras. Hidung. Deria hidung dulu. Okey. Dan yang terakhir, barulah deria rasa. Okey. Sekarang Amal, cikgu nak Amal ulang semula. Ingat semula apa yang cikgu cakap. Okey, soalan pertama cikgu. Dah soalan cikgu ya. Boleh jawab tau. Okey. Deria manusia ada berapa? Ha, tadi cikgu cakap deria kita ada 5. Okey, betul. Cuba beritahu cikgu apa dia deria tersebut. Okey, yang pertama tadi cikgu sebut kita ada deria apa?
penglihatan, cikgu. Betul, penglihatan. Hmm. Yang kedua? Yang kedua, tadi cikgu dah buat macam ni. Apa? Deria apa? Deria, deria telinga? Bukan, deria pendengaran, cikgu. Betul, deria pendengaran. Hmm. Yang ketiga, Man? Yang ketiga, ini, cikgu. Ah, deria bau, cikgu. Deria sentuh dulu, deria Aman. Sentuh dulu. Nah, kita sentuh, oh. Deria sentuh. Okey, okay. Yang keempat? Barulah deria yang ini. Deria hidu. Bau. Ya, bau, okay, yang kelima, cikgu. Deria rasa. Itulah yang kita belajar mengenal deria-deria ini yang kita gunakan untuk memerhati persekitaran kita. Dan saya pasti, cikgu, kan, semua deria ni cukup penting untuk kita yang sebagai manusia, kan, cikgu? Betul, betul, Aman. Okey, jadi itulah yang kita akan belajar hari ini dalam Sains Awan. Macam mana? Seronok tak? Nak lagi? Bawa bertenang, kawan-kawan semua. Kita nak berhenti rehat dulu selepas ini. Katanya cikgu ada kejutan untuk murid-murid kat rumah. Betul ke, cikgu? Betul. Okey. Tak tahu apa kejutan itu. Kita berhenti rehat dulu. Semuanya selepas ini dalam Praskola. Mata-mata dari apa, cikgu? Tahukah murid-murid? Manusia mempunyai lima deria, iaitu mata merupakan deria penglihatan, telinga merupakan deria pendengaran, tangan merupakan deria sentuhan, hidung merupakan deria bau, dan lidah pula adalah deria rasa. Didik TV KPM. Baik, masih lagi menyaksikan Praskola bersama dengan saya, Abang Akmal Nazri. Tadi kita dah tahu dah, hari ini kita nak belajar dalam Sains Awal mengenai apa? Deria. Dan deria ni ada lima. Tapi Abang Akmal peliklah. Cikgu. Ya. Cikgu Azrina pegang apa tu, cikgu? Cikgu pegang ini bunga. Okey, ni apa ni? Flower. Okey, cuba kan. Amat perhati. Yeah. Dan beritahu cikgu. Okey. Warna-warna yang ada dekat bunga cikgu ni. Okey, cikgu pegang bunga tu elok-elok. Sebab kawan-kawan nak tengok kat rumah. Okey. Cikgu pegang macam tu. Okey, kawan-kawan semua. Dengan Abang Akmal sekali. Jom kita tengok dekat bunga tu ada warna apa. Kita sebut sama-sama. Warna apa? Warna hijau. Betul. Ada warna apa lagi tu? Ungu. Betul. Lepas ada warna apa lagi? Merah jambu. Ada warna jingga juga, cikgu. Dan juga merah pun ada kelihatan di situ, cikgu. Betul, Amal. Murid-murid mesti nampak juga kan warna-warna yang Amal nyatakan tadi. Betul. Kan, wangi tau bunga ni, Amal. Bau bunga, cikgu. Wangi. Lepas tu dia ada warna-warni kat bunga ni. Tapi Amal, tentu Amal nak tahu kan? Yep. Apa deria yang cikgu gunakan ketika bau ni? Kalau tadi cikgu ada mengatakan kalau bau ni ianya ada kena mengena dengan deria bau, cikgu. Betul. Ataupun tapi, hidung kita. Tapi itulah kita nak belajar pasal organ deria yang terlibat pada setiap deria-deria yang akan kita gunakan. Baik, okey, seterusnya Amal. Amal cuba lihat. Okay. Di hadapan cikgu ni ada berapa gambar? Ada satu, ada dua, tiga, empat, lima, cikgu. Okey. Okey, Amal. Amal perhatikan dan ceritakan pada cikgu apa yang Amal nampak pada gambar yang pertama. Baik, kalau saya dapat lihat dekat situ, gambar yang pertama yang mana seorang budak lelaki sedang menonton televisyen, cikgu. Betul. Betul tak murid-murid semua? Budak lelaki ini sedang menonton televisyen. Amal. Ya. Budak lelaki ini menonton televisyen menggunakan semestinya mata. Mata untuk melihat. Mata untuk apa, Amal? Melihat. Pandainya, Amal. Jadikan murid-murid semua. Okay, cuba tengok. Mata okey merupakan
deria penglihatan. Mata merupakan organ deria penglihatan. Okey, Amal. Seterusnya, Amal. Okey. Perhatikan dan ceritakan kepada cikgu tentang gambar yang kedua pula. Gambar yang kedua, cikgu, kalau saya dapat lihat seorang budak lelaki tengah mendengar muzik menggunakan headphone, cikgu. Panjang lebar banyaknya yang Amal perhatikan ni nampak semuanya. Okey, budak lelaki ini sedang mendengar lagu. Okey. Okey, budak lelaki ini mendengar lagu menggunakan telinga. Cuba tunjukkan mana telinga Amal. Ha, ini cikgu. Murid-murid pun tunjuk telinga masing-masing. Tunjuk mana satu telinga? Ini telinga. Ini telinga tau. Ataupun ear. Yeah, cikgu. Telinga. Yeah. Digunakan untuk mendengar. Betul. Jadikan murid-murid Akmal telinga merupakan organ deria pendengaran. Cikgu ulang sekali lagi. Telinga merupakan organ deria pendengaran. Okey, pandainya Amal. Bukan saya juga, cikgu. Murid-murid kat rumah pun sama juga. Kita tepuk tangan dulu untuk murid-murid semua. Okey. Terbaik. Okey. Gambar seterusnya. Saya nampak kucing tu tengah peluk tuan dia. Maksud saya tuan dia ataupun seorang budak perempuan tengah memeluk kucing, cikgu. Haiwan peliharaannya. Murid-murid tentu nampak kan budak perempuan ini sedang memeluk ataupun kita kata pegang pegang kucing itu. Ya. Okey, cuba Amal perhatikan. Okey. Budak perempuan ini pegang kucing tu guna apa? Dia guna tangan, cikgu. Dia guna tangan. Dia peluk, cikgu. Betul. Keluar pula ada love lagi kat situ, cikgu. Jadi, tangan digunakan untuk sentuh. Betul. Untuk pegang. Ya. Okey, jadi tangan. Okey, tengok sini Akmal dan murid-murid semua. Tangan merupakan organ deria sentuhan. Cikgu ulang sekali lagi. Tangan merupakan organ deria sentuhan. Kita nak tiba ke gambar yang keempat dah, Amal? Ya, cikgu. Kita minta diorang tunjuk mana satu tangan kawan-kawan semua tunjuk. Okey, angkat. Okey, pandainya. Kita dah belajar tiga organ ni. Betul, lagi dua. Organ deria, betul. Yang seterusnya, gambar yang keempat. Cuba Amal perhati dan ceritakan kepada cikgu. Okey, kalau saya dapat lihat seorang budak perempuan sedang menghidu bau yang cukup wangi yang datangnya daripada bunga, cikgu. Betul. Cuba perhatikan pula. Apa warna bunga tu? Warna kuning, cikgu. Tapi kan kalau kita lihat betul-betul, kalau kita perhatikan betul-betul, budak perempuan ini sedang bau bunga itu. Betul, cikgu. Dia bau bunga itu menggunakan hidungnya. Betul. Jadi hidung adalah organ deria bau. Cuba Amal padankan gambar dengan deria bau. Boleh, cikgu. Tadi cikgu ada mengatakan kalau kita nak hidu sesuatu, kita menggunakan hidung. Yang mana kita padankan hidung kita dekat sini, nampak hidung untuk deria bau. Kita letakkan di depan gambar ini. Betul, cikgu? Tunjukkan pula mana hidung Amal. Hidung saya, cikgu. Allah. Mana hidung saya? Kita tunjuk semua sama-sama. Satu, dua, tiga. Inilah hidung. Mancung, bukan? Akhir sekali, Amal. Gambar yang kelima. Yang cuba ini, perhati. Cikgu, kalau saya dapat lihat, sedapnya. Yang mana seorang budak lelaki sedang makan aiskrim. Budak lelaki ini sedang makan aiskrim. Yeah. Amal pernah makan aiskrim tak? Selalu, cikgu. Murid-murid macam mana? Pernah makan aiskrim? Pernah. Selalu juga. Okey. Apa rasa aiskrim? Manis, cikgu. Lagi? Ada yang masam juga. Masam? Sedap? Sedap. Itu adalah kita guna apa?
Kita menggunakan lidah kita, cikgu. Betul. Jadi lidah ni kita gunakan untuk rasa. Iya. Jadi lidah merupakan organ deria rasa. Cuba Amal padankan gambar dengan perkataan. Ya, okey. Baik. Ini adalah deria apa kawan-kawan? Deria rasa. Kita menggunakan lidah untuk merasa makanan. Cikgu, cuba cikgu tunjuk lidah cikgu. Lidah Amal lah, Amal. Baik. Jadi ini dia deria lidah. Kawan-kawan, ingat tau kalau kita nak merasa sesuatu makanan, kita menggunakan apa? Lidah, cikgu. Jadi kita dah belajar mengenai 5 organ yang terlibat dengan setiap deria. Ya, boleh cikgu tak Amal terangkan semula contoh cikgu bagi ya? Okey. Lepas tu Amal sambung tau. Murid-murid kat rumah pun sama, sambung. Boleh, cikgu. Okey, yang pertama. Kita lihat sini. Mata merupakan organ deria penglihatan. Betul. Okey, betul Amal? Betul, cikgu. Jadi mata untuk melihat. Mata merupakan organ deria penglihatan. Mata untuk melihat. Okey, cuba Amal buat pula untuk yang kedua. Okey. Yang seterusnya, tadi kita dah tengok deria menglihat cikgu kan, ya, menggunakan mata. Dan seterusnya kalau kita dapat lihat, cikgu telah memegang deria apa kawan-kawan? Apa? Pendengaran, menggunakan telinga kita untuk kita nak dengar lagu ke, dengar arahan ke. Betul. Kan? Jadi itulah dia deria yang kedua, cikgu. Okey, deria yang ketiga, deria sentuhan. Amal, terangkan semula, cikgu nak dengar. Okey, cikgu. Cikgu garangnya. Baik, deria seterusnya, kawan-kawan. Tadi cikgu Azrina ada cakap, kalau kita ingin menyentuh sesuatu, kita akan menggunakan tangan, cikgu. Betul. Jadi tangan ini merupakan salah satu deria sentuhan. Okay. Sama seperti gambar yang kita dapat lihat sekarang ini, seorang budak perempuan tengah apa tu? Mengangkat dan memeluk haiwan peliharaannya iaitu kucing. Iya. Okey, deria seterusnya Amal, deria bau. Deria bau, cikgu. Kawan-kawan, ingat tak tadi cikgu cakap kalau kita nak bau kita pakai apa? Mata? Bukan. Kita pakai ini iaitu deria bau menggunakan hidung, cikgu. Betul, hidung untuk bau. Bau. Okey, akhir sekali deria rasa. Okey, cuba Amal terangkan mengenai deria rasa. Okey, kalau deria rasa, cikgu, yang tadi cikgu dah tunjuk cikgu punya lidah kan? Untuk apa, murid-murid semua? Untuk kita merasa sesuatu makanan sama ada manis ke, masam, masin. Betul. Kan? Jadi kita menggunakan lidah kita untuk merasa. Itulah dia deria rasa, cikgu Azrina. Okey, pandangnya Amal, murid-murid. Cikgu harapkan di rumah pun jelas bahawa setiap organ tu yang dijelaskan oleh cikgu dan bersama dengan Akmal. Okey. Okey, baik cikgu, kita nak berhenti rehat dan selepas ini banyak lagi cikgu Azrina akan kongsikan dalam Sains Awal. Nak tahu apa dia? Nantilah dulu. Selepas ini dalam Prasekolah. Tahukah murid-murid, cermin mata ialah alat yang boleh membantu deria penglihatan yang tidak dapat berfungsi dengan baik. Didik TV KPM. Murid-murid, masuk ke kelas kerana kita telah kembali di dalam prasekolah bersama dengan saya, Abang Akmal. Okey, kalau kawan-kawan, murid-murid dan adik-adik semua nampak di atas meja ni, banyaknya bahan-bahan. Cikgu, ini apa pula kita nak belajar, cikgu? Okey, kita akan belajar mengenai rahsia deria kita, iaitu fungsi-fungsi setiap deria yang ada. Baik, cikgu. Okey, Akmal. Kalau kita lihat di hadapan kita ada 5 bakul, betul? Betul, cikgu. Bagi bakul pertama adalah deria
penglihatan. Cuba perhati dan beritahu cikgu apa yang ada di dalam bakul yang pertama. Kalau saya dapat lihat dekat situ ada teropong, ada kamera dan juga bahan bacaan cikgu. Baiklah, sebenarnya Akmal, untuk deria penglihatan ini kita bukan sekadar untuk menonton televisyen. Betul. Okey, mata kita boleh membaca buku. Yes. Kita tengok buku, kita tengok kalau kita tengok kan anak bulan ke nak raya tu Akmal. Pakai ini cikgu. Yelah, boleh teropong kan? Okey. Oh, okay, kemudian okay, kita boleh juga mata ni kita boleh ambil gambar. Betul. Penggunaan mata untuk deria penglihatan banyak. Sebenarnya apa sahaja objek yang kita lihat yang ada di sekeliling kita itu menggunakan deria penglihatan. Di rumah mungkin murid-murid nampak mak tengah masak, kan? Mak tengah mandi adik. Sebenarnya menggunakan deria penglihatan. Itu rahsia deria yang pertama. Okay. Yang kedua, bakul kedua adalah deria pendengaran. Cuba perhatikan dan ceritakan pada cikgu apa yang Akmal nampak dalam bakul yang kedua. Saya nampak ada ini itik ni cikgu, yang mana mengeluarkan bunyi. Okey, deria pendengaran ni kita gunakan apa tadi? Telinga kan? Telinga. Sebenarnya telinga ni digunakan untuk mendengar bunyi. Bunyi-bunyi yang dihasilkan yang pertama yang dihasilkan oleh manusia sendiri. Betul. Contoh, Akmal jangan tengok cikgu. Okey. Cikgu nak batuk. Cikgu nak beritahu jawapan pula. Cikgu cuba lagi. Okey, cikgu cuba lagi. Okey, cikgu. Cuba teka. Itu bunyi apa? Itu macam cikgu macam tengah menyanyi. Hacung. Hacung. Okey, cikgu buat lain, cikgu. Okey. Itu cikgu tengah buat apa tu? Cikgu tengah menangis. Dengarkan suara cikgu. Dengar. Jadi itulah contoh-contoh bunyi yang dibuat oleh manusia. Yang dihasilkan oleh manusia. Yang kedua, bunyi kita boleh dengar telinga ni boleh dengar juga bunyi yang dihasilkan oleh alam sekitar. Contoh inilah itik ni. Kita dengar dia bunyi kuek kuek. Contoh kan? Ya, kita boleh dengar bunyi air terjun. Oh, betul. Itulah contoh-contoh bunyi yang dihasilkan oleh alam sekitar. Yang alam ketiga, bunyi yang ciptaan. Kita cipta, manusia cipta. Alat muzik. Contoh ni, kering, bangun tidur. Dah pagi, pergi sekolah. Ini dia contoh bunyi yang dihasilkan oleh manusia. Okey. Okay, yang ketiga. Cuba lihat apa yang ada. Deria bau, cikgu. Yang ketiga. Deria bau. Okey, dalam ni kita bau apa ni? Wangi. Wangi. Tapi hidung juga boleh digunakan untuk bau benda yang tidak enak. Betul. Seperti kalau kita lalu dekat mana? Sampah ke? Kita dah baulah sampah ataupun murid-murid kat rumah. Dia akan bau mak dia masak. Menggunakan deria bau. Deria bau. Yang keempat cikgu adalah deria memasak cikgu. Deria sentuh. Bukan, deria sentuh. Sebab tu nampak ada kuali, ada periuk semua ni cikgu, peralatan memasak. Bukan itu saja sebenarnya deria sentuh ni kita sentuh meja. Nak rasa meja ni licin ke kasar? Kita rasa panas tak? Ataupun tajam ke tak? Kita menggunakan tangan sebagai deria sentuhan. Yang terakhir, ini mesti Akmal paling suka. Semua orang suka cikgu. Iaitu deria rasa dekat sini. Kalau saya dapat lihat cikgu kan, ada pisang, ada buah oren, ada cili cikgu. Okey, rasa kita boleh rasa sedap, manis. Betul. Kita boleh rasa pedasnya. Betul cikgu. Betul kita kata masinnya mak masak ni. Itu kita guna lidah untuk rasa. Betul. Jadi inilah dia rahsia deria kita. Betul. Dengan mengetahui setiap perkara-perkara yang boleh kita lakukan ketika membuat pematian Akmal. Ya. Seterusnya, murid-murid mesti nak tahu juga kan apa aktiviti seterusnya. Itulah kalau saya dapat lihat dekat sana, iaitu kita macam kena padankanlah cikgu. Ya, okey. Nak main tak? Nak. Okey, murid-murid semua nak main juga kan? Jom kita pergi aktiviti yang seterusnya iaitu padankan deria dengan aktiviti yang sesuai. Akmal dipersilakan. Mari. Okey, cikgu ajar dulu untuk yang pertama. Akmal lihat deria penglihatan. Okay. Jadi cikgu tadi cikgu dah ambil mata digunakan untuk melihat. Jadi aktiviti yang sesuai adalah budak lelaki menonton televisyen. Betul cikgu. Jadi deria penglihatan ialah mata digunakan untuk melihat. Cuba buat pula untuk deria pendengaran. Cuba cari mana. Deria pendengaran kita menggunakan apa, kawan-kawan? Betul, kita menggunakan telinga. Jadi kita ambil telinga dan kita letak dekat sini. Dan bila deria pendengaran ni kan cikgu, cari, perhatikan mana aktiviti yang sesuai untuk mendengar.
Alah, hilang cikgu. Oh, kat sini cikgu. Okey, murid budak lelaki sedang mendengar lagu menggunakan telinga. Seterusnya, deria sentuhan, perhatikan deria sentuhan gambar yang sesuai. Ya, kita gunakan tangan cikgu. Macam saya ni pun, saya tengah menggunakan deria sentuhan. Yang mana saya dapat rasa cikgu kan. Ha, yang ini kita letak dekat sini tangan kita untuk deria sentuhan dan aktivitinya adalah ini dia, seorang budak perempuan tengah memegang haiwan peliharaannya iaitu pandai kucing. Amal. Okey, soalan seterusnya tu. Deria bau. Cuba tengok, perhatikan gambar yang sesuai. Okey, kita menggunakan hidung cikgu. Deria bau. Untuk bau. Okey, dan aktivitinya adalah ini dia. Seorang budak perempuan dia tengah bau macam ada ni cikgu. Bunga yang cukup wangi. Ha, okay. Nampak? Yang ini dia. Ha, saya kena pegang cikgu. Okey, akhir sekali? Ya, akhir sekali yang kat bawah adalah deria, oh terjatuh tak apa. Rasa. Deria rasa cikgu. Jadi, gambar yang sesuai ialah susahlah cikgu. Tinggal satu je. Cuba perhatikan ada satu je jawapan dekat situ. Aduh, apa dia? Oh, yang ini cikgu. Ha, itu gambar apa? Gambar lidah. Lidah deria akhir satu je. Kalau perhatikan tinggal satu je aktiviti, betul tak? Betul. Jadi lidah digunakan untuk merasa cikgu. Merasa. Okey, okay. Cuba Amal simpulkan apa yang Amal dah pelajar pada hari ini. Okey, kawan-kawan, kalau kita dapat lihat tadi, inilah dia antara deria-deria yang mana kita telah padankan dengan aktiviti yang sesuai. Macam tadi mata untuk apa? Melihat. Telinga untuk mendengar. Kalau tangan untuk merasa ataupun sentuhan. Seterusnya, bau untuk apa? Tak ada. Ya ke tadi dah jatuh? Yang mana bau ni untuk menghidu sesuatu. Dan terakhir sekali, kita menggunakan lidah untuk merasa sesuatu makanan, cikgu. Okey, pandainya. Anak muda semua mesti pandai juga kan? Berikan tepukan kepada Akmal. Ya. Cikgu, saya bawa balik boleh? Boleh, Akmal. Terima kasih, cikgu. Ui, saya cukup bangga bukan apa, cikgu. Inilah hasil kerja kita sama-sama. Kita bekerjasama dapat melakukan satu aktiviti dan juga kita fahami setiap deria ni, cikgu. Jadi, cikgu, mungkin boleh bagi rumusan secara ringkas, cikgu, untuk sesi pembelajaran hari ini. Secara ringkas saja, cikgu. Baiklah. Silakan. Baiklah, murid. Hari ini kita telah belajar memahati persekitaran menggunakan deria. Deria-deria yang digunakan adalah deria pendengaran, deria penglihatan, deria sentuhan, deria rasa dan deria bau. Okey, baik. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Azlinda kerana telah mengajar kita mengenai lima deria yang ada pada kita sendiri. Okey, jadi kita akan jumpa lagi untuk mata pelajaran seterusnya dalam prasekolah. Saya Abang Akmal, Cikgu Azlinda mengundurkan diri dulu. Assalamualaikum. Bye-bye. Bye semua. Cikgu, jom kita nyanyi lagi sekali. Mata-mata. Dan kanan.